Penjaga gol Selangor iaitu Sam Samuel baru-baru ini diangkat sebagai Man of the Match ketika perlawanan Liga Super Kedah FC menentang Selangor FC. Dengan aksi tangkas beliau, telah berjaya membantu Selangor FC meraih kemenangan tipis 1-0. Sam Samuel, pemain berdarah kacukan Malaysia dan England, tampil dengan aksi memukau apabila berjaya menangkis serangan sang kenari yang dikutai Ifedayo oleh Segun. Selepas tamat perlawanan, pemain terbaik perlawanan ini secara terbukanya mengakui bahawa beliau sentiasa berharap dapat menyarung jersi skuad kebangsaan Harimau Malaya. Selain itu, pada perlawanan yang sama juga seorang lagi penjaga gol bersatus kebangsaan iaitu Kalamuah juga berjaya menampilkan aksi terbaik di mana berjaya menangkis serangan Selangor FC. Walaupun ditewaskan oleh penyerang Selangor FC iaitu Aaron Deval. Aziz Kalamawah juga memberi signal bahawa beliau bersedia untuk dipilih sebagai calon 3 penjaga gol yang akan ke Piala Asia Tahun Harapan. Rakan Kipang Gol memanggil kedua-dua sekali atau salah seorang daripada mereka. Sama kita tunggu.